pagi, pagi. Pagi ni pagi sedap, selesa tak? Ha, selesa, okey, boleh tekan pedal tu. Okey, ambil sepan tu, sepan tu ambil. Ha. Dia kena betul kontrol sini tadi. Aku nak berhenti, angkat kaki dia. Ha, dia macam minyak, minyak kereta. Okey, sepan ni kat badan dia. Ha. Atas muncung dia tu. Okey, boleh dah. Okey, tahu colour. Tak sendiri. Ambil colour, colour ni ke? Colour. Hitam ni colour ni. Tu kat mana? Buatlah sekati kan tu. Buat tenangan ni. Siap kain ni dulu ni. You're doing fine. Pusing laju, pusing laju. Buat tak lagi? Buat lagi. Tak ada apa lagi. Tahu bawah dia. Pusing, pusing. Ada. Dia bawa balik. Tapi ketahanan dia tak jelas sebab tak ada bakar. Sekarang tulis nama, tadi buat design sendiri. Tak buat design dengan pakcik tu. Okey, pusing dulu, bagi kering. Pusing, bagi dia kering. Oh, ada dua, apa ya? Satu letak tolak colour. Satu untuk... Okey, pegang dia macam ni. Sini, tangan. Tangan, tangan. Okey. Laju sikit sekali. Ya. Bawah, slow, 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 slow. Okey. Tak stop. Wow. Okey. Let's go. Dia boleh okey. Okey dekat sini. Cubalah. Takut. Ha? Takut. Takut dah. Acik tengok asyik macam ni. Boleh? Ha, tengok. Okey, cuba. Bukan macam selesa, rasa kita selesa. Macam pegang kita pen, pen ke apa. Ikut selesa kita. Dah, boleh tu. It's okay. Do what? No, you do it yourself. No, you're doing it yourself. You learn. Dia perlu tahu-tahu nama ke dia. Haa. Itu. Jadi tulis nama. Macam biasa tu tulis nama kat sini. Okey, untuk macam ni. Tunjuk agak. Okey. Pertama nama Ali tu. Itu.
Okay, so you write your name on it. Spec. Go on, buddy. Yeah.